komitmen penyumbang antara cabaran yang dihadapi menerusi program Food Bank. Ini kerana terdapat beberapa pengilang, syarikat korporat dan pasaraya yang terkesan akibat pandemik COVID-19. Jelas Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Datuk Rosol Wahid, terdapat syarikat yang tidak lagi dapat memberikan komitmen di dalam pemberian sumbangan atas faktor ekonomi yang terjejas. Komited mendapatkan organisasi penyumbang dan memastikan sumbangan mereka akan terus diberikan kepada penerima program Food Bank Malaysia. Sehingga Oktober, seramai 622,726 isi rumah menerima manfaat daripada program Food Bank Community. Secara tidak langsung, ia telah berjaya menyelamatkan 2,301 tan metrik lebihan makanan dengan anggaran RM11.51 juta. Program berkenaan diperluaskan kepada lebih ramai golongan B40 dan golongan yang memerlukan seperti penduduk di Program Perumahan Rakyat PPR, penghuni rumah kebajikan, mangsa-mangsa bencana dan lain-lain kumpulan sasar yang memerlukan dari semasa ke semasa. Selain itu, pada Oktober 2020, Program Food Bank Inklusi Sebuah Pula telah mampu membantu seramai 17,574 pelajar di 25 IPT di seluruh negara. Dan sepanjang tempoh PKP baru-baru ini, iaitu bermula Mac yang lalu, Foodbank ini telah menyumbang dan membantu lebih daripada 60,000 pelajar yang terkandas di IPT. Penjelasan itu bagi menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Setiawangsa, Nik Nazmi Nik Ahmad. Perkukuh integriti dan pematuhan